Hai, kadang rupi. Iya, lu macam mana boleh jadi macam itu? Hei, sayonara. Hei, sayonara. Rasakan bau busuk. Rasakan bau busuk. Pergi mandi. Pergi mandi. Kakak masih kawan dengan Hideko? Masih? Dia kawan pena luar negara kak. Yang paling... Patutlah kak dah pandai cakap Jepun. Hebat. Dah macam orang Jepun. Patutlah kak dah pandai cakap Jepun. Hebat. Dah macam orang Jepun. Itulah untungnya ada kawan luar negara. Boleh belajar. Itulah untungnya ada kawan luar negara. Boleh belajar bahasa dan kenali budaya mereka. Budaya mereka berbeza dari kita. Tapi yang paling seronok bila dapat macam-macam hadiah dari luar negara. Dapat topi. Eh, sakura, rantai kunci, bedak muka, gigi. Beg tangan. Nak kawan.